mencari maklumat tentang ciri-ciri syair dan contoh irama syair. Okey, di mana kamu nak cari maklumat ini? Okey, ada dua kios di persekitaran sekolah. Jadi gunakan kios tersebut. Jadi satu daripada kaedah yang kamu boleh gunakan ialah melalui carian di YouTube. Saya nak kamu cari satu video yang berkaitan syair dan irama. Jelas? Jelas. Okey. Kalau jelas, kita tamatkan pelajaran kita pada hari ini. Okey, terima kasih. Saudagar. Apa yang saya boleh kaitkan dengan saudagar ialah si tangga, dia bekerja dengan saudagar kaya. Kemudian dia berkahwin dengan anaknya. Saudagar berkahwin dengan saudagar itu. Saudagar lain.